Okey, assalamualaikum semua. Hari ni tim AJ Pest Control kita ada dekat Salak Tinggi. Ada kerja-kerja kawalan burung dekat sebuah rumah bersama dengan bos AJ Pest lah, Cik Hafizul. Untuk kerja kawalan burung kita, rumah customer hari ini, okay, kita masalah burung yang dihadapi oleh customer ni ada dua jenis. Okay, satu merpati, satu lagi kita panggil burung starling yang mata merah tu. Jadi, biasa burung-burung starling ni, kawasan kecil dia boleh masuk lah. Untuk burung merpati tu agak besar sikit. Jadi, kalau tengok pada keadaan rumah dia, okay, burung ni dia ada masuk dalam dua part, bahagian belakang dengan bahagian tepi. Yang mana lubang tu ada dekat bahagian ceiling dia dengan bahagian atap dia ada lubang yang burung boleh akses lah. Daripada situ dia membiak, dia bersarang daripada ceiling dan menyebabkan kotoran lah. Okey. Bila dia start membiak yang lain, burung-burung lain akan datang juga. Dia akan buat macam gua lah, community dekat situ. Dia buat macam dan kawasan-kawasan yang macam dia punya structure, ada ledges kan, ada tiang-tiang yang ada lebihan dinding tu, dia akan bertinggi dekat situ. Apa tinggi dan ada keberak. Kawasan-kawasan tepi-tepi ni banyak tai-tai dia. Yelah, kita nampak banyak kesan-kesan tai yang dah, orang kata dah lama lah. Ya, dan tai tu pun bila kita tanya customer tu pun dah pernah cuci tapi susah nak hilang. Ya, betul. Sebab tai burung dia berkonsep acidic, yang mana lama-lama kalau kita tak segera cuci tu, dia akan menghakiskan soto. Tak macam, kalau macam contoh struktur tu, struktur besi memang cepat lah dia angin. Yeah, betul. Orang kat luar sana mungkin tertanya-tanya lah, kalau kita buat kerja macam kerja kawalan burung ni kan, apa proses kerja yang kita buat dekat sini? Proses kerja burung ni dia ada beberapa step. Okay, untuk rumah ni dia lebih sikit lah, dalam 5-6 step. Okay, yang first kali tu, okay, sebelum kita mulakan projek kita ni, okay, kita kena complete dengan PPE dulu lah. Safety harness apa semua tu kena pakai. Okay, yeah. Safety helmet untuk kerja tempat tinggi lah, yang lebih daripada 2 meter. Okey, permulaan ni kita akan pasang kita panggil bird comb. Okey, sikat burung yang mana kita akan pasang dekat fascia board untuk tutup lubang-lubang atap. Okey, sebab atap genting ni dia tepi-tepi tu dia ada lubang yang mana burung kecil boleh akses masuk dalam atau lubang tu terus masuk ke dalam ceiling. Okey, jadi lubang tu kalau untuk rumah semi 2 tingkat ni, bahagian depan, tepi, belakang semua kena tutup. Okey. Lepas siap untuk backcomb ni, proses seterusnya kita guna netting. Untuk rumah ni dia ada netting sebab kawasan kapos dia ada kita panggil struktur bumbung yang kayu cantik lah, dan tempat tu boleh jadi burung bertinggi. So banyaklah tai-tai burung kita nampak dekat kayu-kayu ni. Jadi kita perlu pasang netting supaya burung tak boleh naik lah. So kalau macam dekat bahagian kapos tu, okay, kita pasang netting kan. Alright. Kalau pasang spike saja tak boleh? Okey, kalau nak pasang spike boleh, tapi terlalu banyak spike nak kena ada dan kita panggil agak gross lah sikit. Pemandangan tak cantik lah. Okay, kalau betul. Netting yang kita guna ni, netting tu dia kecil, dia halus tapi dia kuat. Dan yang mana dia tak akan mencacatkan pemandangan. Netting tu nampak bila kita daripada bawah, dia still struktur kayu tu still yang nampak. Oh, okey. Dia berapa lama boleh tahan netting tu? Netting tu memang boleh tahan lebih daripada 10 tahun lah. Ini antara soalan-soalan yang itu memang orang selalu tanya lama lah. Nanya kan. Okay, kerja ni kita buat dekat bahagian luar je ke? Kalau bahagian dalam pun macam mana proses dia? Of course, bahagian dalam pun kita kena buat juga Naim. Sebab bahagian dalam, sebabkan burung dah masuk dalam ceiling. Okay. So najis dengan sarang dia terlalu banyak. Jadi untuk bahagian dalam ni kita kena clean, kita kena vacuum. Tapi sebelum tu kita kena halau dulu lah. Halau dulu semua telur-telur tu kita buang. Pas siap proses tu, kita akan lepaskan wap ataupun kita panggil ULV misting. Yang mana ULV misting ni, dia akan occupy space untuk bunuh hama-hama. Biasanya najis-najis burung kelawar ni, dia ada hama. Dan hama tu lah menyebabkan, biasanya kalau customer ada anak-anak kecil, gatal-gatal kulit. Bukan anak kecil je, dewasa pun gatal-gatal kulit. Dari satu dia ceiling tu berubah colour kan. Ceiling agak ceiling berubah warna dan merosakkan ceiling lah. Macam kes sekarang ni memang customer pun terpaksa tukar ceiling sebab ada ceiling yang dah pecah lah. Untuk kawasan luar macam ni, kalau ada tempat yang burung bertinggi, kawasan tepi-tepi, ada ledging tu, kita perlu pakai spike lah. Berspike. Berspike. Dan okay, untuk bahagian atas pula, atap, kita akan buat proofing menggunakan kita panggil roof tape ataupun PU foam. Yang mana PU foam tu akan seal semua lubang-lubang yang mana burung boleh masuk. Maknanya kita kena tutup lah semua kemungkinan-kemungkinan apa access yang burung boleh masuk. Ya, betul Naimur. Betul. Lepas tu ada warranty tak? Yes. Yang ini kita datangkan dengan warranty.
satu tahun warranty. Macam rating, kita boleh bagi up to 10 years punya warranty rating tu. Rating dia special. Penggunaan backcomb tu yang kita letak kat tepi-tepi tu, berapa lama boleh tahan? Okay, yang ini memang boleh tahan lebih daripada 5 ke 10 tahun pun boleh tahan. Sebab dia material dia hard PVC. Tak karat, tahan hujan, memang tahan lah. Oh, patutlah kalau macam orang letak macam jaring apa, orang panggil jaring ayam ke apa. Jaring ayam tu kan, kalau letak setahun pun dah berkarat. Oh, itu betul. Tambah-tambah tahun cabut. Kawasan yang dekat dengan pantai, lagi cepat lah. Okay. Okay, kalau kita tengok dekat luar ni, kat luar ni kita dah guna skylift. Tapi skylift ni macam boleh sampai dekat setengah part lah. Mana part yang tak boleh sampai skylift tu, kita buat macam mana? Betul, okay. Kita punya technician semua dah train lah. Terlatih, semua dah terlatih. Maksudnya kawasan yang boleh guna skylift, kita guna skylift untuk cepatkan keadaan lah. Cepatkan kerja. Tapi kawasan yang tak boleh capai oleh skylift, contohnya bahagian belakang, bahagian tepi, kita akan buat kerja semua daripada atas. Yang mana penggunaan safety harness sangat penting, PPE sangat penting lah. Diorang pun memang ada lesen kita panggil working at height. Penggunaan skylift dan terlatih, diorang akan ikat tempat yang sesuai dan diorang akan tutup daripada atas. Diorang akan buka semua bumbung, tarik semua dan diorang tutup daripada atas. Dia persoalan dia, kadang-kadang kalau orang tanya lah, orang tanya pasal kerja-kerja ni, berapa hari biasa ambil masa kita siapkan satu rumah ni? Biasa kalau termasuk sekali dengan overall lah cleaning step semua tadi, dia ambil masa dalam 2 hari macam tu. Ada juga rumah yang 3 hari ataupun 4 hari. Bergantung pada cuaca. Bergantung pada cuaca dan juga pada besar saiz rumah tu dah. Ada juga masa rumah teras tu sehari pun boleh settle dah. Pemasangan backcomb ni, selain daripada burung, binatang apa lagi dia boleh orang prevent daripada masuk? Untuk backcomb ni banyak sebenarnya binatang lain. Semua binatang boleh. Macam biawak lah. Orang tanya lah, biawak. Musang ke? Biawak, musang ke apa ke. Sebab dia punya backcomb ni, dia macam sikat tau. Dia punya tu, dia melengkung keluar. Jadi sebenarnya kalau macam binatang nak masuk tu, dia kena tarik satu-satu, dia susah nak masuk sana. Even tikus ke, musang ke, burung ke, kelawar pun memang susah nak masuk. Sebab so, design tu khas untuk lengkap atap genting tu. Cumanya daripada dalam dia boleh tolak keluar, daripada keluar nak masuk ke dalam tu tak boleh. Sebab kan apa, banyak soalan orang tanya lah kan. Kalau untuk kerja-kerja kelawar, kerja-kerja burung yang kita buat kan, kita letak backcomb ke, orang selalu tanya, musang boleh ke? Musang boleh ke? Untuk biawak boleh ke? Kan? Tentu boleh lah. Buat benda tu kita dan tutup. Kita tutup habis. Semua makhluk tak boleh masuk lah. Lepas tu spike yang kita letak tu? Okey, spike yang kita letak tu, dia dibuat daripada stainless steel. Jadi stainless steel ni lebih tahan, tak karat lah daripada besi. Macam besi pun sendiri pun 10 tahun pun boleh tahan kan? Yang ni stainless steel. So lagi tahan lagi lama lah. Cumanya yang penting macam mana cara kita install saja. Dan dia pun fleksibel, spine fleksibel. Kalau melengkung pun dia boleh, akan ikut melengkung gitu. So itu dia penjelasan daripada Encik Hafizul berkenaan dengan kerja-kerja kawalan burung kita hari ini. Jadi korang kalau ada masalah burung ataupun kelawar dekat rumah kediaman korang, tak tahu macam mana nak handle masalah ni ataupun macam mana nak settle benda ni, korang boleh hubungi kami lah ataupun layari laman web kami www.ajfs.com.my.